Rumah nih kan. Oh my god. Trending number one. Oh my god. Assalamualaikum. Ada sayang ada. Saya kerja nak dapat sangkong. Kenapa saya kerja? Kesini ganahan. Gaming. Kalau kita dapat ratakan Begetron and Chicken F1. Begetron. Trending number one. Tangkon Army. Okay. You know what I mean? I know. You know. Let's go. F1 dah gerak. Huh? What you bought? Oh my god. This is not okay. Cuba membak. Lagi. I'm going. Ayah Allah, bodohnya. One squad only. Macam mana ni? I think just go on lah. Wih. Kita orang ikut. Hai ada. Hai full squad. Saya lelah. Hampir kita turun tadi. Hai dekat mana? Hai ni, high ground. Hai tu tempat yang ni. Ni. Jom. Hai rasa dia orang. Oh, dia orang bergaduh, Disudahi. I need a weapon. Sun. Rumah ni eh. Eh, belakang. What the fuck? Fuad, rumah tinggal ada Fuad. Hijau. Bos. Kenapa dia bagi aku belacang sahaja? Dia coming. Okay. Aku lari ya. Dia lari open. Mata. Okay. Eh, terpanjat lu. Bongok ni game ni. Dekat I, dua orang eh. Dekat hai. Kencing lah setan tu. We are going to win this fight. We're going to win. East Town. Tankon Army. Quack. Lah, dia kat bawah. Tak apa. Saya selamat. Dia dekat belakang pondok ni. Pondok tu. Masih boleh save. Dia dah angkat ke yang aku knock first tu? Okay, dah angkat kot. Ha tu? Open SM. Watch out! Tak open. Dia dah angkat. Dua orang aja deh. Ni. Pasik. Go, Fuad. Boleh masuk Sanction Army ni. Sanction Army. Saya jenting kejap eh. Saya betul-betul macam kemiskinan. 2000 years later. Bagi tahu nombor 2 tu main baik sikit. Looting je. Alamak. Mat. Eh, kau mana? Siapa yang komen tu? Oh my god. Siapa yang komen tu? Oh my god, what? Miza Mazlan kenapa dia? Miza Mazlan lah orangnya. Ada rendir tak? Rumah kanan. Eh, ada orang lain pun. Mana? Rumah ni. Biru. Ni, jauh. Langgar saja eh, jom. Warung kedua. Watch out. Orang air rumah jom. Hijau tu. Jom langgar rumah hijau ni, Kit. Oh, rumah hijau lah. Tuan langgar lah. Rumah ni kan. Rumah ni kan. Oh my god. Trending number one. Oh my god.
Dekat rumah yang tempat yang garden tadi kot. Adik. Ni ni ni. Watch out. Wei. Ada. Dia nak langgar. No, ni. Jojo langgar. Watch out. Dorang kat ni. Oh, dorang situ. Dorang tengah bergaduh situ ke, Fuad? Okay, oh, dia caw lah. Dia caw lah. Dia caw, dia naik atas. Dia lari naik atas. Wei, dia ni ikut dia nak. Nak bantai ni, juga pukul dia nak tak? Dia orang je. Tak boleh cakap tu. Okay, sekarang kita nak gaduh mana? Juga pukul kontena. Kepeningat tak? Okay, jom. Ada lagi balance team-team Yuhai. Tutup, wey. Lari open tu. Watch out! Tan. Alright. Gaduh lagi, si. Lari-lari. Watch out! No. Sakit! Okay, tak apa. It's okay. Dia tinggal dua orang. Let's go. Ada setiap pocket. Tengok open. Okay, tengok. Oh, I see him. No. Nice. Bantai. Bu bed dia kan, bed dia kan. Kau ni ke kok? Watch bah? Out. Jom kan. Oh, kau ada stack lah depan sen. Bawah kok dia. Watch out. Nice. Guys, sekel. You have kata streams nak. Ah? What? Ha? Kita orang streams naik. Saya tengah stream, takkan saya nak stream snipe. Betul. Oh, zone dekat eh. Zone dekat eh. Kenapa dekat kita? Rowong tu ada ke? Sekejap aku terlalu pusing eh. Rowong ada. Eh, Fuad boleh tembak Fuad. Rowong tu open. Ada empat. Ambil ya. Kamin. Haa, depan. Rowong kiri kan? Kanan. Alah, lasik dah. Ancur, nak awak tak nak tunggu. Watch out. No, boleh push dia, jom. Boleh langgar. Push. Go. Dari kiri. Push dari kiri, pondok kiri tu, no. Push dari kiri eh, pondok kiri, no. Tak, member dia bangkit. Nice. Dia masuk dalam eh. Dia masuk dalam. Ada kereta dah langgar, Dia lari. Watch out. Belakang hati-hati eh. Dia dekat dalam eh. Weh, mau kita. Maukah sekarang? Healing. Berapa orang lagi? Dua orang je rasanya. Jom, dua orang. Eh, semua tu. Maybe dua orang. Seorang je, satu step eh. Weh, bom. Lari. Ini. Satu je kan? Dia bom terlepas kat belakang kau orang. Eh, ada dua bom terlepas. Kejap buat. Dulu. Oh no, lama kau orang mati. Aduh sayangnya. Stop it. No. Aduh, terpisah lah kita tadi bom tu. Ayah. Aku nampak Fuad terlompat-lompat melarikan diri. Hai rasa ya Fuad dah boleh masuk sancong Amin lah Fuad. Ada orang. But I dah 7 kill lah Fuad. Okay. Jadikan je. Jadi. Memang jadi. Kena nambat eh. Worry. Nak anggar cik pun tak? Nak melereng kanan. Sebab I ada MG. Okay. Buat bunker ke? Watch out!
Eh bangga kat tu. Jom. Dua orang yang kat pondok tu. Tak nampak tak ada. Nama ni kan. Langgar pondok jelah. Jom. Kali eh. Go. Satu galeri depan. Kit, kit, berhenti lu. Kita lebih kan. Nine down. Alah. Dekat dalam pondok eh. Kit try grenade dalam pondok ni kit. Dia mati, dia mati, dia mati, dia mati. Oi. Over gila game, good game. Shaking dia terlalu over, betul.